أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك منه علاوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما يظهر من الشيطان يظهر من فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم فرمان الله Siapakah yang paling baik? Siapakah yang paling baik, yang paling indah? Kata-kata dan ucapannya lebih daripada orang yang mengajak kepada Allah, yang kepada Islam. Dia sendiri mengerjakan amal yang soleh, amal yang baik, dan tegas mengatakan saya adalah menganut Islam. Tidak sama kebaikan dan kejahatan Tolaklah Kejahatan orang Kezaliman orang Dengan kebaikan Nasih orang yang dahulunya bermusuh dengan kamu Bertukar orang yang sayang dan kasih berkatmu Dan tidak boleh melaksanakan perkara ini Malaikat dari orang yang tinggi kesabarannya. Tinggi keimanannya, ketahanan dirinya. Diberi bahagian yang besar oleh Allah. Keteguhan jiwa dan semangat yang kental. Jika sekiranya kamu dibisi oleh syaitan. Dengan perasaan-perasaan bisikan yang jahat mohon perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya Allah itu maha mendengar, lagi maha mengetahui. Yang dihormati pengurusi tetap, Timbalan pengurusi tetap, Sahibul Fadilah Mursi'am, Timbalan Mursi'am, Ashabul Fadilah Alim Milih Syurah Ulama' Yang berhormat Datuk Timbalan Presiden, naik-naik Presiden, Ketua-Ketua Dewan, pimpinan-pimpinan pusat, negeri dan semua para perwakilan dan para tetamu yang dikasihi sekalian. Ayat yang saya baca tadi adalah petunjuk budaya politik matang dan sejahtera. Dapat Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang maha mengetahui dan maha bijaksana kepada Rasulnya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan wajib diteruskan oleh umatnya. Menunjukkan bahawa Pendekatan damai hendaklah diutamakan dalam menjalankan kerja-kerja Islam. Kerana tujuan kedatangan Islam untuk menyelamatkan manusia. Mengajak manusia seramai-ramainya. Bukan menghambat, menghalau manusia. Apalagi membunuh peranggan yang berlaku kerana dipaksa oleh musuh-musuh Islam. Namun Islam tetap mendahulukan perdamaian. Nabi pilihan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan pendekatan damai secara positif kepada semua manusia. Sama ada Islam dan bukan Islam. Para ulama dakwah dan politik menggariskan beberapa pendekatan yang diambil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang wajib kita ikut. Pendekatan himayah, pendekatan tahaluf, pendekatan ta'awun. Hemah ialah meminta perlindungan daripada sesiapa sahaja. Di zaman Islam itu ditindas. Dia zalimi. Zaman belum ada kuasa. Maka Nabi dan sahabat-sahabatnya mendapat perlindungan daripada keluarganya Bani Hashim dan Bani Muttalib. Perlindungan daripada kaum yang ada di Mekah. Mereka yang ada sifat kemanusiaan. Walaupun mereka tak masuk Islam. Tak dipaksa yang masuk Islam. Tetapi mendekati mereka yang baik. Yang bersikap kemanusiaan. Yang menjalin hubungan silaturahim. Kalangan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Dan kalangan kabilah yang lain. Sehingga sanggup mempertahankan Nabi dan sahabat-sahabatnya dengan jiwa raga walaupun tak masuk Islam. Dalam keadaan beristiqamah. Istiqamah itu wajib. Teguh di atas dasar dan prinsip. Apabila Abu Talib, bapa saudaranya didatangi oleh pemimpin Mekah supaya memujuk Nabi SAW menerima jawatan menjadi raja pemimpin nak dia beri harta kekayaan untuk berdamai syaratnya jangan bawa Islam maka Nabi talak dengan keras tak ada talak ansur dalam perkara dasar dan prinsip matlamat perjuangan tegah dalam masalah ini ini menjadi pengajaran kepada kita mengambil pendekatan ta'awun Betul-betul menolong dalam perkara baik tak boleh dalam perkara jahat dan permusuhan mauk ketika berhijrah nabi mengambil khidmat seorang musyrik yang bukan Islam Abdullah bin Uraiqit yang belum Islam memandu jalan ke Madinah jalan pintas jalan rahsia walaupun dia seorang bukan Islam dia bencikan kezaliman. Tak bersama dengan mereka yang zalim dan melampau. Ketika di Madinah, Nabi kita mengambil pendekatan tahalu. Bersepahaman dengan orang bukan Islam di Madinah. Dengan pendekatan perpaduan umat. Yang pertama, perpaduan umat Islam sendiri. Yang kedua perpaduan manusia di atas nama kemanusiaan. Menyatukan umat Islam Muhajirin dan Ansar. Aus dan Sadra di atas nama Islam. Menjadi tonggok kerana Islam yang memimpin, Islam yang berkuasa, Islam yang memerintah, Islam yang memandu. Perpaduan Islam jadi tonggok. Kemudian diajak orang bukan Islam. Yang tidak ekstrim. Kerangan Yahudi Bani Khainuqa, Bani Nadir, Bani Quraizah, Kabilah Khuza'ah yang musyrik dan lain-lain lagi. Mereka yang bencikan peperangan. Bencikan kejahatan. Diajak bergabung sama dalam perpaduan. Mewujudkan keamanan. Dengan pemerintahan Islam yang adil Mereka masuk Islam Dan telah berjaya mendirikan sebuah negara Madinah Yang lebih kecil daripada Perlis Perlis besar daripada Madinah lagi Berkali dengan bandar Kak Ngak. Perlis Madinah lebih kecil lagi agaknya tetapi dengan perpaduan ummah telah berjaya membina satu kekuatan menyampaikan mesej Islam sehingga menguasai kabilah-kabilah Arab dan akhirnya menakluk dunia. Di sini pentingnya perpaduan. Terdapat satu kisah orang Badui. Ini Badui Arab. Bukan Badui Kedah. Ini tak ada kena mengena dengan orang yang hidup dan yang mati. Seorang tua badui memanggil anak-anaknya untuk memberi wasiat. Meminta anaknya membawa ranting-ranting kayu. Kumpulkan di hadapannya. Orang badui yang bijak. Bagaimana nak ajar anak secara praktikal. Dia ambil satu-satu dia bagi pada anak-anaknya. Paling menang orang. Dia suruh patahkan ranting itu. Lalu dia patahkan ranting. Ranting, rapuh, senang. Kemudian dikumpulkan ranting, diikat. Dalam satu ikatan yang kuat. Dia suruh anak-anaknya patahkan. Tak dapat patah. Ini peredahnya kalau kamu bersatu. Kalau kamu berpecah jadi ranting yang boleh dipatahkan. Pas membawa penyelesaian, penyelesaian dalam negara kita. Satu penyelesaian politik yang bersifat nasional. Bukan ke negerian. Kerana kita Parti Islam Se-Malaysia PAS. Bukan parti seperlis. Bukan parti Sekelantan. Bukan parti setengah nu. Bukan parti sebaling. Parti Islam semasa pas. Pendekatan strategi yang berbentuk nasional. Kebangsaan tidak boleh ke negerian. Ini kena faham kena ada negeri nak minta autonomi. Nak buat kerja sendiri. Nak hadapi pilihan raya. Ini saya nak peringatkan. Ini sangat penting. Saya telah berjanji ketika PRU14 nak jadikan PAS Kingmaker. Selepas dua minggu pilihan raya ke-14, Perkataan Harapan menumbangkan barisan nasional, kita menghadapi kerajaan yang lebih teruk daripada barisan nasional yang lebih dahsyat. Pas mengambil pendekatan perpaduan umat. Mengajak parti-parti Melayu dan Bumi Putera yang besar dalam satu gabungan untuk membuat perubahan. Mengajak parti-parti bukan Islam yang sudah ekstrim dalam gabungan untuk mengubah kerajaan. Yang kita berjaya mencapai kejayaan. Dalam keadaan kita memandu. Pas memandu sedikit sebanyak. Belum berkuasa lagi memandu. Kita perlu ke arah menggerakkan kekuatan kita untuk mendominasi kerajaan. Ataupun menguasai kerajaan sepenuhnya. Peringkat demi peringkat. Dengan sebab itu saya minta supaya strategi yang bersifat jama'i, bersifat nasional hendaklah dipelihara dan dijaga dengan baik. Jangan masing-masing bawa kepala sendiri dan negeri sendiri kerana lama dah menang. Nak menang cepat. Saya nak hadiahkan pantun. Ikan tenggiri, ikan temenung. Dimasak, dihias, bunga rampai. Hajak di hati nak peluk gunung. Apa nak buat tangan tak sampai. Tangan tak sampai lagi. Tapi Allah berjanji. Wa qad <Sessizid> makaru makruhum wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazul minhu aljibal wa la tahsabannallaha mukhlifa wa'dihi rusulahu Inna Allah azizun zuntiqam. Surah Ibrahim. Mereka merancang tipu daya mereka untuk menentang kita. Menentang Islam. Allah ada perancangan sendiri untuk memenangkan Islam. Sekalipun tipu daya mereka boleh meruntuhkan gunung ganan dan bukit bukau. Mereka tidak akan berjaya menguntuhkan Islam. Jangan kamu anggap Allah mungkin janji terhadap Rasulnya Untuk memenangkan Islam Allah itu memperkasa Lagi keras hukumannya Dalam alam ini yang kekal Hanyalah kerajaan Allah Semua kerajaan dalam dunia tak kekal Sama ada kerajaan Islam Atau kerajaan yang bukan Islam Tak kekal tujuannya Allah nak menguji manusia nak mencuba manusia dengan berlakunya senang dan susah kaya dan miskin sakit dan sihat rebah dan bangun menang dan kalah untuk menguji dalam kehidupan dunia ini termasuk orang Islam sendiri kerana hidup dalam dunia penuh dengan cabaran menanggung tugas yang diwajibkan oleh Allah kepada kita. Ini perkara biasa. Allah menurut kita bekerja dan berjuang untuk menegakkan Islam. Bila menang, itu bukan urusan kita. Itu urusan Allah. Allah Ta'ala boleh memenangkan dengan mudah. Dengan syarat kita memenuhi syarat-syarat kemenangan. Kemampuan untuk mengisi kemenangan itu. Apabila Nabi Musa alaihissalam Nak dilahirkan untuk menjatuhkan kerajaan Fir'aun Yang paling kaya dalam dunia Yang paling bertamadun Kehebatan tamadun yang masih ada sehingga hari ini Dengan piramid yang sesekam Allah janjikan Fir'aun ditumbangkan Fir'aun mencari-cari Membunuh anak lelaki yang dilahirkan untuk mempertahankan kerajaannya Membenarkan anak-anak perempuan sahaja Fir'auna lawan kuasa Allah Ta'ala Banyak saya pun tak tahu Siapa kalangan mereka yang akan jadi pemimpin Tak tahu Sekarang ada orang kita nak tunggu Imam Mahdi Siapa Imam Mahdi? Itu bukan urusan kita, urusan Allah Ta'ala ada tahun, hari bulan, ni bulan. Ini bukan urusan kita, urusan Allah. Memenangkan Islam di akhir zaman. Itu berlaku. Urusan kita beramal. Contoh Bani Israel. Tiba-tiba Musa dibesarkan di bawah mahligai Fir'aun sendiri. Tanpa dia sedarinya. Itulah Musa yang menjatuhkan kerajaan Fir'aun. Ini kuasa Allah Ta'ala. Quran bukan buku cerita. Quran bukan media. Quran hudal linnas. Petunjuk kepada manusia. Mu'jizat sehingga hari kiamat. Persu Quran akan berulang. Allah menyebut Musa setelah dilahirkan. Menghadapi kekejaman Fir'aun. Yang paling kejam dalam sejarah manusia. Menyembelih anak lelaki memperhambulkan kaumnya menggunakan kekayaan wa qala musa rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana li an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adaba al alim kalau kan uji baca tu antuk kau mampir walau tak tabiyan, sabila alladina la Dan berkatalah Nabi Musa berdoa kepada Allah. Diaminkan oleh Nabi Harun di belakangnya. Wahai Tuhan, Engkau beri pada Firaun kekayaan harta benda yang melimpah ruah. Firaun dan bala tenteranya, pembesar-pembesarnya, kekayaan yang sangat melampau, melempah ruh. Dengan kekayaan ini, mereka menyesatkan manusia. Wahai Tuhan, binasakanlah harta benda mereka. Tutupkanlah pintu hati mereka. Mereka ini tidak beriman. akan engkau ajar mereka dengan azab yang pedih, wahai Tuhan. Tuhan menjawab. Qalaqad uji ba'dawatukumah. Tuhan berfirman, Doa akan berdua wahai Musa dan Harun. Musa yang berdoa, Harun yang kata amin, dia perkenankan. Tapi ada dua syarat. Pastaqimah Yang pertama istiqamah. Yang kedua, wala tattabi'an sabilal ladina la ya'lamun. Jangan ikut jalan orang yang tak mengerti. Tak faham? Istiqamah dengan makna teguh di atas prinsip di atas dasar di atas rukmeh yang ditetapkan oleh Allah perkara cabang boleh berubah perkara pendekatan boleh berubah taktik dan strategi boleh berubah tetapi dasar prinsip rukun tak boleh berubah tetap istiqamah dan jangan ikut jalan orang yang tak mengerti tak mengerti ni macam-macam jenis. Yang pertama, yang putus asa. Tak ada harapan Islam boleh menang sampai bila-bila. Tak percaya pada kekuasaan Allah Ta'ala. Tak tahan lama lagi daripada perjuangan. Yang gopoh. Yang terlalu gopoh. Gopoh sangat, nak menang cepat. Cepat letih lah kalau gopoh. Cepat lari juga yang berlaku. Kemudian yang bermudah-mudah tidak istiqamah, bertasahul. Merungkai dasar parti. Merungkai dasar perjuangan. Ada kenangan kita yang tinggal parti ini, buat parti baru, tak nyata Islamnya. Rungkai. Rungkai kan. Ini tasahul bermudah-mudah merungkaikan dasar dan prinsip. Tuhan kata, bangun menyatakan kami nak menegakkan Islam. Tegas, tak tipu orang. Ini kena sembunyi kan? Kononnya sembunyi. Bukan sembunyi, penakut. Pengecut. Kemudian, tersadut, melampau. Nak menang cepat, tindak melampau. Cara keras, kita mengambil pendekatan damai muwajahah selmiah hendaklah diutamakan ini diajar oleh Islam khususnya dalam menghadapi umat yang sama bangsa yang sama yang tenggelam dalam kejahilan mesti utamakan perkataan damai kita nyalakan cahaya Mursi Am sebut tadi nyalakan cahaya ada orang yang tidur dalam cahaya tidur nyenyak dalam cahaya. Lala dalam cahaya. Ini yang perlu kita sedarkan. Jangan gopoh. Yang gopoh Gopo angkat senjata, berperang, tersadut, sama sendiri, sama Islam, dalam perkara porok, perkara khilaf. Saya menyampaikan ucapan ini kepada rakan-rakan parti-parti Islam. Lebih kurang 20 tahun yang lalu, persidangan ahli parlimen Islam di Langkawi. Saya tulis ucapan itu. Saya catat bagi pada kawan-kawan. Saya nyatakan pendetakan keras dalam negara sendiri, dalam umat sendiri, mencetuskan masalah yang besar. Mencetuskan peperangan sendiri sama sendiri. Mencetuskan perang proksi. Al-harbul wulabul wakalah. Digunakan oleh kuasa-kuasa besar dunia yang mencaturkan kita dalam negeri sendiri. Perang di Syria, perang di Yaman, perang di Libya. Ada kuasa asing membantu pihak masing-masing. Duit banyak, minyak ada. Beli senjata dari musuh. Musuh jual senjata, dapat duit. Kita ambil senjata, bunuh sama-sama kita. Tak dinapikan ada yang salah istihad. Tak dinapikan ada yang salah istihad. Tak dinapikan. Salah istihad dalam satu umat tidak boleh menimbulkan peperangan. Mesti dicari penyelesaian. Fa in tanazatum fi syai'in ila Allahi war Rasul. Kalau berkhilaf, balik berquran dan sunnah. Perkara dasar. Perkara perkara boleh bertolak ansur. Imam-imam mazhab berguru antara satu sama lain. Imam Syafi'i mengaji dengan Imam Malik, mengaji dengan Imam Abu Yusuf Imam Muhammad bin Hasan Al-Shaybani Mazhab Hanafi Imam Ahmad bin Hanbal mengaji dengan Imam Syafi'i tetapi khilaf dan masalah orang bukan saja orang fiqah termasuk orang akidah Mazhab Syafi'i berpegang pada Asyairah. Mazhab Hanafi pegang pada Maturidiyah mazhab hambali pegang pada salafiyah yang sangat keras keras tetapi tak berkelahi antara satu sama lain hari ini berlawan pondok sama pondok guru sama guru ulama sama ulama kerana tidak faqih tidak tafaqquh fi din dengan sebab itu Quran ini sebut liyatafaqahu fi din walayunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun supaya bertafaqquh bukan li ta'allamu bukan belajar tetapi li tafaqquh memahami tiap-tiap perkara agama ada fiqh akidah ada fiqh dia dakwah ada fiqh dia jihad ada fiqh dia haji ada fiqh dia sembahyang ada fiqh dia politik ada fiqh semua ada fiqh dia dalam fiqh hanya ada masalah asas Masyaallah Kadang-kadang berlaku khilaf ini kerana tahun kelahiran yang berbeza. Masyarakat yang berbeza. Contohnya Imam Mazhab 4 dilahirkan dalam abad yang 1 Hijrah. Imam-imam yang kemudian Khalaf lahir abad yang 3 Hijrah. Masa imam ni ada, orang ni tak ada lagi timur mazhab dia. Timur mazhab dia. Ini tak tak kujung. Kerana kita mengaji kitab, tak mengaji sejarah. Tak mengaji cerita lahir tahun berapa, mati tahun berapa, tak tahu. Itu pernah berlaku. Dia tiga anu dengar cerita. Interview imam. Imam kampung lah. Tanya Nabi Muhammad, masa apa? masa siapa ini? Dia kata. Mazhab siapa ini? Saya cerita kepada Syekh Khardawi. Khardawi kata, Orang Hanafi kata Nabi Ibrahim adalah Hanafi Ibrahim kerana Hanifan Muslim Mula Hanafi Sahabat begitu tolulnya Berkelahi Ini kerana tidak tapakuh dalam masalah agama Ulama-ulama PAS Memainkan peranan besar dalam tahun lima puluhan Tahun enam puluhan Antara kaum tua dan kaum muda Di Indonesia sangat tajam di India sangat tajam. Di Malaysia pun tajam. Di Malaysia kita dapat tumpulkan. Bah memainkan peranan bukan peringkat nasional. Termasuk peringkat antarabangsa. Kerana Allah Ta'ala ajar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sampai ke peringkat antarabangsa. Alif Mim, Mereka baca ruh mpi anul al-arab. Wahum mimba'ni ghalabihim sayagalibun. Alif la'amim. Rom dikalahkan. Selepas kalah Rom akan menang balik. Ini berlaku perang dunia di masa itu antara Rom dan Parsi. Rom bukan Islam. Parsi bukan Islam. Dua-dua berperang. Parsi adalah musyrik. Rom ahli kitab. Bila Parsi menang, orang Quraisy bersorak. Orang Islam duk kecil tu, ahli kitab kalah. Padahal ahli kitab itu bukan Islam. Allah mengatakan akan berlaku perubahan. Selepas Rom menang, Parsi menang. Mana ada sikap dan percaturan politik antara bangsa. Politik nasional ada sikap kita. Sikap tidak boleh meramaikan musuh dalam perjalanan. Menengahkan jumlah yang sedikit jumlah musuh tu dan cari musuh ramai dengan sebab itu cari parti NGO yang boleh bergabung dengan kita termasuk yang bukan Islam jangan cari banyak yang bukan lain dengan kita ini yang diajar oleh Nabi Quran mengajar begitu akhirnya Islam berdaulat Islam berkuasa pendekatan mengecilkan lawan jangan meramaikan lawan itu langkah yang sangat Penting. untuk mencapai kemenangan kita mesti mempunyai syarat-syarat kemenangan istiqamah dan faham jangan ikut jalan yang tak mengerti beristiqamah kalau cukup syarat Allah taala mesti tolong wa la yansurunallahu ma yansuru innallaha alqawiyyun aziz Allah menolong siapa yang tolong agama Allah maha kuat lagi maha perkasa kita menghadapi zaman Kita dah dapat nyalakan cahaya Banyak orang tidur Nak gerak orang tidur mesti bijak sana Mesti pandai Berhikmah Macam nak gerak orang tidur Supaya bersemayang Jangan ambil air jiu atas kepala dia Bertumbuk jawab dia Kosok dulu Dengan beradab Nasihat dia Itu caranya Alhamdulillah akhir-akhir ini kita dapat menembusi masyarakat. Dengan sebab itu ahli-ahli kita bertambah. Dan kita lebih maju lagi bila berjaya menembusi benteng yang memisahkan kita dengan orang bukan Islam. Kejayaan mewujudkan Dewan Himpunan Penyokong kalangan bukan Islam. Memecahkan tembok. Satu kejayaan yang besar. Cuma peranan Dewan Himpunan ini mesti masuk dalam masyarakat bukan Islam. Temusi. Kalau DAP boleh lantik ahli parlimen orang India, kawasan menyeriti Cina, mengapa kita tak boleh minta orang Cina sokong kita dalam pilihan raya? Tak boleh tembusi Banyak orang India jadi wakil rakyat DAP. Orang Cina boleh pilih dia. Mengapa tak boleh pilih Melayu? Tak boleh pilih orang India yang sokong kita dalam himpunan. Ini kelemahan yang perlu kita baiki. Supaya kita dapat tembusi benteng-benteng yang memisahkan dengan orang bukan Islam dan menggerakkan mereka yang sedang tidur nyenyak dengan penuh bijaksana. Insya-Allah kalau begitu ikut perancangan yang diatur secara berjamaah berkolektif, berjama'i, kita dapat mencapai kejayaan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya saya ucap terima kasih kepada semua yang telah menjayakan muktamar kita, khususnya perhubungan Pahang Negeri Kedah. Semua jantung depati, jabat agung dan lain-lain, unit amal dan lain-lain yang telah berjaya mengatur muktamar ini dengan penuh aman, tenteram, Walaupun ada kelemahan-kelemahannya yang mendatang tetapi tak mengganggu muktamar kita, tak ganggu muktamar kita. Terus berjalan dan saya nak hadiahkan pantun pada rakyat dan kepada jemaah. Pada rakyat saya ulangi pantun yang lama. Buah salak, buah kendondong dikumpul isi ke dalam berdi, bukan salah ibu mengandung tapi salah memangkah undi. Kepada parti Dermat dikumpul ke dalam peti. Peti menghampak kepala buaya. Mari kita bersatu hati melangkah menuju petra jaya. Takbir. Cukup dengan itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.